Rentasan berita edisi 1181 bersama saya Zawaz Yusof dan antara paparan utama. Islam melarang fitnah. Banjir kilat apa puncanya? Parti mana berjiwa rakyat? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mal Hijrah dimulai dengan serangan fitnah PAS terhadap Pakatan Harapan. Susulan itu amanah membuat laporan polis terhadap Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang di atas ucapannya semasa majlis Pelancaran Perikatan Nasional di Marang Terengganu pada 30 Julai lalu. Satu klip video ucapan tersebut telah tersebar luas di media-media sosial di mana beliau telah mengatakan Berlaku perubahan. Pakatan Harapan menang. Pilihan negara Tiba-tiba pada harapan menunjukkan dasar tiku membaiki lagu. Tak boleh selesaikan masalah. Kau pun nak rungkai perlembagaan. Siapa Islam? Siapa orang istimewa orang Melayu? Siapa macam-macam? Nak rungkai. Ini asah yang penting dalam perlembagaan. Nak rungkainya. Berani siapa? Ini Islam dan macam-macam. Amanah melihat ucapan Hadi itu adalah satu fitnah yang amat berbahaya. Seruan untuk membuat laporan polis di seluruh negara telah dibuat oleh pengarah Biro Mobilisasi Amanah Sani Hamzan dan dimulakan pada hari ini 3 Ogos 2022 untuk pengetahuan semua proses memindir Perlembagaan Persekutuan seperti membuang hak Melayu atau Bumi Putera, menukar bahasa kebangsaan dan agama rasmi Persekutuan bukan seperti membuat usul rang undang-undang biasa. Usul rang undang-undang yang bertujuan sedemikian dinyatakan dengan jelas dalam Perlembagaan Persekutuan yang boleh diakses daripada internet. Pertama rang undang-undang tersebut hendaklah dibaca dan dibahas tiga kali dalam Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Kedua, ia wajib mendapat 2/3 undi daripada ahli Dewan Rakyat dan ahli Dewan Negara. Ketiga, ia perlu dirujuk kepada Majlis Raja-Raja Melayu MRR dan keempat, kesemua sembilan Raja-Raja Melayu hendaklah bersetuju. Maka jelas apa yang disebut oleh Hadi Awang adalah satu fitnah. Dengan ini amat wajar rakyat yang prihatin membuat laporan polis terhadap fitnah besar yang dilakukan oleh Presiden PAS yang merupakan politik toksik yang dilakukan semata-mata ingin mendapat sokongan politik murahan. Sesungguhnya dosa memfitnah itu amat besar di sisi Islam. Tetapi sebenarnya Abdul Hadi adalah seorang repeat offender. Beliau sering melakukan perbuatan memfitnah tanpa rasa takut terhadap kemurkaan Allah Subhanahu SWT. Pada 31 Julai 2021 lalu, setiap usaha politik kepada Ahli Parlimen Segambut Hanah Yuh, Nur Miswari Ramli telah membuat laporan polis terhadap Ahli Parlimen Marang itu. Laporan tersebut dilakukan berikutan satu artikel yang dimuat naik oleh Abdul Hadi yang bertajuk politik Kiking untuk menyingkirkan Islam yang diterbitkan di laman sesawang harakadaily.net. Laporan itu dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah Dangwangi atas dakwaan bahawa artikel yang ditulis oleh Abdul Hadi berunsur fitnah terhadap Kerajaan Pakatan Harapan. Kami berpandangan artikel itu boleh menghasut menyebabkan dan menyebarkan kebencian serta berunsur fitnah terhadap Kerajaan Pakatan Harapan, kata Nomi Suwari dalam satu sidang media. Beliau berpendapat intipati artikel tersebut mampu mencetuskan ketakutan dan mengganggu keharmonian dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum selain menimbulkan kebencian masyarakat terhadap Pakatan Harapan. Sebagai Presiden sebuah parti politik di Malaysia, artikel Abdul Hadi Awang tersebut mampu mempengaruhi ahli penyokong parti dan pengikutnya serta boleh mencetuskan ketidakharmonian agama di dalam negara. Artikel tersebut disiarkan dengan niat mahu menimbulkan kebencian melampau orang ramai terhadap Pakatan Harapan serta membangkitkan kemarahan orang Melayu Islam. Ujarnya, Nur Miswari bersama wakil daripada DAP dan Amanah berharap pihak polis melakukan siasatan dan mengambil tindakan sewajarnya terhadap Abdul Hadi. Tulisan di dalam artikel tersebut juga mendakwa bahawa Kerajaan Pakatan Harapan adalah kerajaan yang melumpuhkan Islam dan umatnya supaya terus berada dalam kelekaan atau menjadi syaitan bisu. Artikel tersebut dianggap berniat hendak menyebabkan atau mungkin menyebabkan ketakutan atau kegentaran kepada awam atau kepada mana-mana golongan awam supaya mungkin terdorong melakukan sesuatu kesalahan terhadap negara atau terhadap ketenteraman awam dan berniat mengapi-apikan atau yang mungkin mengapi-apikan mana-mana golongan atau kaum melakukan sesuatu kesalahan terhadap mana-mana golongan atau kaum lain tegasnya. Beliau menggesa siasatan dilakukan mengikut Seksyen 505-B Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia AKM. Bagaimanakah seorang yang berjawatan Duta Khas Ketimur Tengah bertaraf menteri yang tidak berbuat apa-apa dan sering ponteng untuk hadir ke parlimen begitu aktif menerusi laman sosial Facebook dengan tulisan yang mencerca pihak lain yang sedang berusaha untuk memperbaiki negara. Kini beliau berucap pula dengan naratif mengarut dengan tujuan yang sama. Aneh sungguh, adakah beliau kebal di sisi undang-undang sehingga boleh cakap apa sahaja tanpa diambil tindakan oleh pihak yang berkuasa? Banjir kilat kini bukan lagi berlaku di ibu kota Kuala Lumpur. Ia sudah menular di bandar raya lain di seluruh negara. Bukan itu sahaja ia juga berlaku di bandar-bandar kecil dan di luar bandar. Pada 2 Ogos lalu, banjir kilat melanda Johor Bahru. Jalan-jalan utama dinaiki air. Begitu juga di kawasan parkir yang menyebabkan banyak kereta yang tenggelam. Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi berkata kejadian banjir kilat tersebut disebabkan purata taburan hujan yang tinggi mencecah ke paras 100 mm dan diburuk lagi dengan kejadian air pasang Menurut laporan media, banjir kilat yang berlaku di Johor Baru itu dikatakan sebagai antara yang terburuk pada berlaku dalam tempoh 10 tahun Maknanya sejak 10 tahun yang lalu tidak pernah berlaku banjir seteruk pada 2 Ogos itu. Mudah untuk menyalahkan hujan lebat dan air pasang sebagai penyebab kepada banjir kilat. Namun persoalannya mengapa sekarang ia berlaku? Mengapa 10 tahun dahulu tidak berlaku banjir seperti sekarang? Mengapa pula fenomena banjir berlaku seiring dengan Kepesatan Pembangunan Johor Bahru. Jawapannya terletak di bahu penggubal dasar iaitu ahli kabinet dan exco kerajaan negeri. Jika ketika merancang pembangunan mereka lupa kepada matlamat pembangunan mampan atau SDG maka akan terjadilah impak yang tidak dikehendaki susulan dasar yang regresif. Jika pemimpin tidak ada iltizam politik yang tinggi untuk menangani kesan tidak langsung pembangunan yang tidak mampan maka kita akan terus mengalami masalah yang berulang. Begitu juga apa yang terjadi di Bali yang terus-menerus dilanda banjir di mana dikatakan hujan lebat menyebabkan aliran air dari Gunung Inas meningkat. Akibatnya, beberapa kampung di Baling mengalami banjir kilat. Ketua Polis Daerah Baling Superintenden Syamsuddin Mahmud berkata air di Sungai Carug Juan meningkat dan mengalir deras serta melimpah ke penempatan penduduk yang tinggal berhampiran sungai. Sehingga jam 7 malam, tiada pusat pemindahan sementara PPS dibuka kerana air memasuki rumah mangsa buat masa ini hanya sedalam kira-kira kosong berpuluhan tiga meter. Pemantauan sedang dilakukan polis bersama Jabatan Bomba dan Penyelamat serta Angkatan Pertahanan Awam APM. Katanya seperti di peti Astro Awani. Allah telah mengingatkan kita tentang perlunya pembangunan mampan ini menerusi banyak kisah-kisah dalam Al-Quran. Dalam surah Ar-Rum ayat 41, Allah berfirman terjemahannya telah timbul berbagai kerusakan dan bala bencana di darat dan di laut dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan manusia timbulnya yang demikian kerana Allah hendak merasakan mereka sebahagian daripada balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan supaya mereka kembali insaf dan bertaubat bencana yang berlaku adalah berpunca daripada pelanggaran manusia terhadap hukum atau sistem yang dibuat Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya, gunung yang ditumbuhi kayu-kayan digondolkan kerana hendak dijadikan hutan ladang, sungai yang airnya mengalir dilencongkan atau ditutup terus kerana hendak diganti dengan pembinaan perumahan atau kompleks membeli-belah. Selain itu, pasir laut dikorek sehingga pantai terhakis atau runtuh. Ada juga kawasan laut yang ditambah untuk tujuan pembinaan resort sehingga menghalang gerakan sebelum jadi arus laut. Itu belum lagi kerosakan fauna dan flora yang tidak akan pulih akibat kebejatan tangan-tangan manusia yang tamak. Semua kerosakan terhadap alam sekitar ini boleh menjadi punca perubahan iklim yang teruk sehingga menyebabkan bencana alam seperti hujan lebat, banjir kilat, ribut taufan, kemarau panjang dan lain-lain. Justru adalah tidak adil untuk melemparkan kesalahan kepada angkara alam di atas pembuatan tangan manusia itu sendiri. Bagaimana kita hendak mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu SWT jika kita terus menerus merosakkan ciptaannya? Percayalah, matlamat pembangunan mampan pada tahun 2030 tidak akan tercapai jika tidak disertai dengan kesedaran tentang pentingnya menjaga kelestarian alam sekitar bertaubatlah wahai pemimpin kerana alam yang kalian rosakkan ini akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti Timbalan Presiden MIC Datuk Seri M. Saravanan dilaporkan memberi bayangan bahawa pilihan raya umum ke-15 akan diadakan dalam tempoh sebulan dua lagi. Beliau juga menasihati rakyat khususnya penjawat awam supaya membuat pilihan bijak apabila tiba masa pilihan raya umum ke-15 dilaksanakan kelak. Mungkin tak lama lagi, boleh jadi sebulan dua apabila sampai masa nanti buatlah pilihan B iaitu bijaksana. Katanya dalam ucapan di hadapan 441 penerima anugerah perkhidmatan cemerlang KSM pada selasa lapor Sina Harian katanya sejarah membuktikan apabila rakyat membuat pilihan tidak betul pada pilihan raya umum penjawat awam menjadi mangsa Maka sampai masa nanti saya harap dan merayu kepada tuan-tuan tinggalkanlah ideologi politik individu dan fikirlah yang terbaik. Apakah kelebihan yang terbaik itu akan memberikan kesabilan politik yang berterusan untuk anak-anak. Sebelum ini orang kata hanya satu sahaja parti yang memerintah negara sehingga 60 tahun. Tetapi kini sudah bagi peluang kepada semua parti untuk memerintah. Jadi rakyat boleh menilai siapakah yang ada DNA berjiwa rakyat kata Menteri Semua Manusia itu di petik Media kelakar. Belumpun isu skam penjana kerjaya yang didakwa melibatkan beberapa pemimpin MIC terjawab Saravanan sudah bercakap mengenai hendak mengadakan pilihan raya umum ke-15 dalam tempoh sebulan dua lagi. Sekarang ini sudah 45 individu dicekup SPRM dan Saravanan sendiri mengaku ada pemimpin MIC yang terbabit. Katanya satu atau dua terlepas pandang. Kalian percaya seorang menteri dan timbalan presiden sebuah parti politik yang ahlinya didakwa terbabit dalam skam besar-besaran sehingga 100 juta ringgit di kementeriannya sendiri terlepas pandang. Layakkah beliau bercakap tentang mana pentadbiran yang baik untuk rakyat negara ini bukan untuk kroni? Dan bila pula masanya MIC maupun Barisan Nasional memberi peluang kepada semua parti untuk memerintah negara ini? Sejarah mencatatkan bahawa MIC sebagai parti dalam gabungan Barisan Nasional berskongkol dengan pengkhianat Bersatu dan Keadilan bersama GPS serta beberapa parti kecil di Sabah merampas mandat rakyat yang diberikan kepada Pakatan Harapan. Pada pilihan raya umum ke-14, MIC tidak menghormati hak rakyat untuk memilih parti yang mereka mahu mentadbir negara. Satu dunia tahu selepas langkah syaratan politik negara menjadi tidak stabil. Selagi yang kalah tidak mahu menerima kekalahan dan merancang usaha untuk menjatuhkan kerajaan yang dipilih rakyat. Selagi itu politik negara tidak akan stabil dan ekonomi akan melingkup. Seperti yang dikiaskan oleh titah Sultan Perak, Sultan Nazri Mu'izuddin Shah sempena majlis sambutan Ma'al Hijrah 1444 Hijri, peringkat negeri Perak baru-baru ini bahawa pemimpin tidak mengakui kealpaan serta kecuaian lalu dan terus mengulangi kesilapan serupa selain menafikan kewujudan gajah yang tersergam di hadapan mata contohnya skandal dalam penjana kerja ya, menjalikan kerajaan yang ahli kabinetnya saiz XXXL seumpama besar bungkus tak berisi menurut pengarah strategi pemuda amanah nasional Amal Atan dana yang sepatutnya membantu anak muda dan pencari pekerjaan telah dislewing oleh pihak-pihak tidak bertanggungjawab termasuk ahli MIC sewajarnya Saravanan harus meletakkan jawatan atas kealpaan ini memandangkan skem ini berlaku di bawah kementeriannya dan ia melibatkan pemimpin partinya sendiri katanya dalam satu kenyataan pada Isnin 25 Julai. Adakah Saravanan akan meletakkan jawatan? Tentulah tidak. Malah beliau mahu segera diadakan pilihan raya umum ke-15. Adakah beliau bimbang penyokongnya yang ditahan SPRM disumbat ke dalam penjara sebelum sempat diadakan pilihan raya umum. Tanpa segan silu, Saravanan secara tersirat memberitahu penjawat awam seolah-olah Barisan Nasional adalah parti yang berjiwa rakyat. Kalau berjiwa rakyat, tidak ada skandal One Malaysia Development Berhad, One MDB. Tidak ada bailout terhadap syarikat kroni menggunakan dana lembaga tabung Angkatan Tentera LTAT sebanyak RM555 juta ringgit. Dan terkini, tidak ada skam penjana kerjaya RM100 juta ringgit di dalam kementeriannya sendiri iaitu Kementerian Sumber Manusia. Apa yang berlaku kepada penjana kerjaya jelas menunjukkan pemimpin Barisan Nasional tidak belajar dari kealpaan dan kecuaian lalu. Akhir sekali, adakah parti yang berjiwa rakyat mengadakan pilihan raya umum di musim tengkujuh ketika rumah rakyat sedang tenggelam? Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layar reporter jomchina.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zawazi Yusof, terima kasih untuk perhatian dan penilaian anda. Assalamualaikum, salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami Rentasan Berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.